12.5 hari sekarang ni, saya dan juga Akif Rusli, kami berdua yang telah hadir ke Yayasan Muhari. Where I come from. Tapi we stay together. All these people, you see, they are staying together here. Tun telah menyatakan bahawa beliau akan sedia dituduh di mahkamah dan juga menyatakan akan menjawab soalan-soalan di mahkamah. Nak cakap pasal masalah orang Melayu. Pasal orang Melayu rata-rata miskin dan mereka jual tanah dan sebagainya. Jadi kita nak bincang macam mana kita nak betulkan